السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ونصلي ونسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله الله تعالى برفرمان لدلم القرآن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير صدق الله العظيم Terima kasih tuan pengacara majlis Tuan-tuan ahli-ahli jatuhan kuasa masjid Terusnya muslimin dan muslimat sedang jemaah mudah-mudahan Dirahmati, diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Allah ta'ala berfirman di dalam surah At-Tur ayat yang ke-21 A'udhu billahi minasyaitanir rajim Wallazina amanu وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِإِيمَانٍ الْحَقْنَا بِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَمَا أَلَتْنَا هُمْ مِنْ عَمَلِهِمْ مِنْ شَيْءٍ كُلُّمْ رِئِنَ بِمَا كَسَبَ رَهِينٌ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ الله تعالى bagi tahu kepada kita waladi dan orang-orang yang manung yang beriman وَاتَّبَعَتْسُمْ dan anak cucu mereka yang mengikuti mereka zurriyatuhum bi imanin dengan penuh keimanan alhaqna bihim zurriyatuhum maka kami akan hubungkan dengan anak-anak cucu mereka wama alatnahum min amalihim min syai dan kami tidak akan mengurangi sedikit pun daripada amalan mereka kullum ri'in bima kasabrahin tiap-tiap manusia terikat dengan apa yang dikerjakannya baik di dalam ayat ini tuan-tuan surah at-tur ayat yang ke-21 Allah Taala menjelaskan kepada kita tentang golongan yang beriman dan anak cucu mereka akan dihimpunkan oleh Allah Taala di dalam syurga Maknanya apa Maknanya yang kita duduk menikah ni Yang kita duduk bersuami Beristeri, beranak, bercucu ni Bukan sia-sia Bukan kata asal-asal Kata menikah boleh buat kenuri Bagi bunga telur Kuih baulu Campur dengan kuih loyang Cucuk peneram sikit Selesailah kenuri Pakat buat pelamin Buh silat kat depan tu pula kompang pula ha, ah, ni nikah kita ni dulu-dulu lah, lah tak ada kot lah nikah jabat agama jimat ni siapa nak nikah lah 4-5 eh, lah. lima orang eh. Eh, dulu jenuh satu kampung tak panggil kata lah tak ada siapa kata covid nak kata apa kenuri pun tak panggil pun tak apa lah dulu jangan kalau kenuri tak panggil siap ada ubi ada bah tiga ada ubi ada bah Nah, ada ubi, ada batas, ada lori, ada bas, kata ada hari boleh aku balas. Tak apa, ha? tak panggil aku main kenuri hang. Tunggu, ha? nak aku nikah aku tak panggil hang pula. Lah ni kalau tak jemput kenuri, tak jemput pi nikah, tak ada siapa kata lah. Tiba-tiba keluar dalam Facebook, duk, buat peace dengan lelaki dia. Bila masa abang menikah, kemarin. Tuan-tuan, yang kita duk menikah ni, benda tu bukan benda setakat di dunia ni. Eh. Dia membawa sampai akhirat Urusan nikah ni Urusan berumah tangga Paksa anak, paksa cucu, paksa apa semua ni Perkara itu akan berhubung kait dengan kita sampai hari kiamat sebab tu kita tak payah nak rasa sedih ke anak mati ke suami mati tak payah nak rasa sedih isteri mati berteriak berbutah duduk rumah teriak, teriak, teriak buta. Tu kasih selamat. Teriak siapa jombi ada. Mai Pinang insya-Allah ada jombi. Teriak. Nak teriak siapa kalau kita orang baik nanti jumpa balik dalam syurga. Apa masalah? Dalam syurga tak ada masalah apa yang banyak masalah ni tuan-tuan dalam dunia. Dalam dunia banyak masalah mai masjid kasut hilang salah tak mai dah tobat tak mai dah tak ha, tapi masjid adin malas kasut hilang 4 kali depa akan mai nak maya mai nak curi kasut dak lah marah kat orang siapa orang curi kasut ha marah masjid siapa masjid, masjid tak salah yalah memang masjid tak salah pi kasut hilang tu cuba hang tengok dia macam mana oh marah Susah apa takut kalau kasut hilang? Takut apa? Tak usah mai bagi kasut. Tak hilang. Naik motor lamba kaki ayam masalah. Tak apa nak curi. Tak ada kasut. Kalau hang cerdik hang curi kasut orang, dapat kasut. Oh, banyak hang curi lama ni. Ya. kasut hilang tak mau mai masalah betul. Sebab apa masalah? Sebab dunia ini adalah tempat masalah. Dunia ni tempat ujian. Dunia ni tempat main-main. Dunia ni tempat tipu daya. Inilah yang dikatakan dunia. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghur. Wa mal hayatu dunya illa la'ibun wa lahwun. Banyaknya ayat tentang dunia. Wa la nabluwa nakum bi syai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath-thamarat. Ini dunia ni. Dunia adalah tempat masalah. Selesai satu masalah, main masalah lain pula. Main masalah lain pula, selesai masalah yang ni, main masalah ni pula. Macam mana anak ang? Beranak lah. Ha, Alhamdulillah, selesai masalah. Dia anak ke apa? Kukul 12 malam, kira lama, dia duduk sakit, oh, 8 jam ada. Hmm, selesai masalah. Selesai kan masalah? Tak selesai lagi, eh? budak kuat teriak pula lah. Hari tu selesai beranak je. Tapi ni cucu Hamai ni kuat teriak. Dah buh dah nama Ahmad Al-Bab. Lagi kuat teriak orang tak? Paksa apa? Paksa inilah nama dia dunia. Mana tempat tak ada masalah? Syurga. Sebab tu target kita syurga. Bukan target kita dunia ni. Dunia ni apa ada tuan-tuan ni. Tempat kita buat ibadat ni tempat kita diuji saya yang kita betul-betul target kebahagiaan kita dalam syurga sebab itu bila kita dah duduk dalam dunia kita tak dapat lari daripada masalah kita tak boleh lari daripada percubaan kita tak boleh lari daripada apa benda pun yang menjadikan kita ini kadang-kadang sedih kadang-kadang gundah kadang-kadang gelisah Takkan dapat lari Termasuklah di dalam bak rumah tangga ni tuan-tuan Takkan kita dapat lari daripada masalah Kita kata anak kita menikah lah Alhamdulillah saya nak darah saya Selesai tu masalah Satu masalah Ni apa masalah lain pula Menantu pula dia saya Allah Jadi lagu mana Menantu-hantu lah Papa nikah langsung Dia tak pergi balik rumah tengok saya eh mana ada balik lah, 8 bulan telefon apa pun salah yang tu pula inilah yang dia sebut sebagai ujian dunia adalah tempat ujian ada empat benda ni akan main jumpa kita ni setiap hari setiap hari ni akan main jumpa kita empat hari apa dia? pertama nikmat nikmat akan main jumpa kita tiap-tiap hari dia main Setiap satu saat kita ni tuan-tuan nikmat Allah Taala bagi ni. Ni nikmat masa ni wal asr, nikmat masa. Nikmat ni. Setiap satu detik tu nikmat telan air nikmat kelip mata pun nikmat, darah duk berjalan nikmat, jantung duk berdegup sekarang ni pun nikmat, buah pinggang duk cuci darah sekarang ni pun nikmat. Cuma kita tak nampak nikmat tu. Padahal nikmat tu ada dalam badan kita. Cuba tuan-tuan tengok mesin basuh. Dia basuh kain. Mai anak malah basuh kasut. Dia lempak dalam mesin basuh. Dua pasang je. Tapi dia masuk dalam mesin basuh. Bergegar sampai ke depan. Bumpang, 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 bumpang. -bum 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 -bum. Loh, awak tu mesin basuh hang tu. Aiman lah tu. Malah gebuh dalam mesin basuh budak tu. Pasal apa? Pasal dia duduk proses. Duk bunyi tu mumang-mumang, mumang-mumang, mumang-mumang. Cuba tuan-tuan tengok petang tadi kita makan laksa. Petang tadi kita makan laksa. La perut kita duk proses laksa tu. Agak-agak bunyi ya perut. Elok ada proses. Sat jadi darah, hak pi jadi ayak, sat jadi zat, sat lagi jadi najis, sat lagi jadi benda ni. Elok eh, tak bunyi apa pun perut. Cuba bayangkan perut kita proses bunyi je mana. Agak-agak perut tu imam ni bunyi apa? si ada mikrofon lagi tu speaker mic mic lagi buatnya dia makan chicken chop sikit punya kerah ke daging tu bo, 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 bo. apa tu imam makan tu teruk sangat tu hak kita pula duk makan laksa ya belakang tu. lembu aja oh pe pe pe, pe lembu lah tapi tak. perut kita tu proses dengan baik je jantung kita dengan baik berjalan satu baik tu nikmat tapi orang tak nampak nikmat tu. Orang tak perasan nikmat tu. Sebab tu kita ni dianjurkan bersyukur, bersyukur, bersyukur. Asal dapat nikmat, syukur. Alhamdulillah. Mana ada nikmat? Sehari ni saya tak makan apa lagi ustaz, hari makan biskut pagi ya. Hei, hang dapat nikmat jantung, hang dapat nikmat darah, hang dapat nikmat telan liur. Bayangkan hang tak dapat nikmat kelip mata. Bayang kalau mata tak boleh kelip. Agak-agak ada orang nak minang kat nak? Main mina anak kat nak mata tak gelip. Mana anak darah anak ni? Main hantar ayak jegi mata. Nama apa? Latifa. Agak-agak jadi tak? Lah? Ya? Takut. Tak jadi ini eh. Hantu apa tak gelip langsung mata. Dengan sebab berkelip tu lah tuan-tuan. Mata boleh berehat tu lah nama nikmat. Yang kedua, apa yang kita jumpa dalam dunia ni? Bala yang kita jumpa nombor dua ni bala main ke masjid duk ikut belakang lori pecah pula cermin kereta depan batu jatuh prang, pecah bala pula sampai di masjid pun tak apalah nak dengar ceramah punya pasal pecah cermin pun tak apalah licin pula kat situ kedebuk pula jatuh bala pula senang apa yang kita nak bila dapat bala? Sabang. Sabang. Balik rumah kata leha. Cermin kata kena batu dia meletup. Hmm, besok tukar amal eh. Tak apa abang buah gam ni. Boleh abang tak apa. Gam uhu dah dia melekat elok lah. abang tadi kata jatuh kat masjid. Hmm, jatuh licin, tak perasan tu punggung kena kena ada sikit ada minyak cak kapak lah embuh cak kapak atau punggung selesai sabarlah pasal benda ni akan jumpa pada kita hari ni apa bala yang sampai pada kita akan sampai yang ketiga apa yang akan sampai pada kita yang akan sampai pada kita ialah ibadat kita dapat berbuat ibadat Alhamdulillah boleh main semayang Alhamdulillah boleh semayang Jumaat Tuan-tuan hari ni boleh bayang jemaah lega. Ada orang lain tak leh sembahyang. Rela tunggu kat pintu pagar. Penuh penuh balik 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 tuan-tuan. Pi Maiden tak abno nak. Tuan-tuan dapat ibadat syukur pada Allah. Yang keempat, apa yang kita buat hari ni? Maksiat. Kalau dapat ibadat, apa yang kita nak? Alhamdulillah syukur. Kalau hari ni buat maksiat apa kena buat? Taubat. Eh, Ustaz, saya hari ni tak, tak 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 buat maksiat. Oh tak tak ada tak ada oh, maksiat apa tak ada saya kada kan makwa. Maksud abang, maksiat ni kalau berjalan dengan marka, raba dia baru maksiat. Dud dalam kereta beromen baru maksiat. Saya tak ada maksiat apa. Ustaz saya pun tua dah. Oh, hang faham maksiat tu beromen. Tadi hang bawa naik kereta, orang depan tu belok kiri tak bagi signal. Hang maki Bodoh, dia. Bodoh, tu ada signal tu pakailah. Ram jadah, hang tak Tu lah Ramjadah, maksiat. Dia ingat maksiat ni beromen dulu, khaluat tu maksiat. Maksiat lah tu. Membazir tu maksiat. Lawan Tuhan sesuatu perbuatan yang derhaka pada Allah Ta'ala, maksiat lah. Maksiat itu dah kau pada Tuhan Kita akan jumpa tuan-tuan Sebab itu Bila kita ni buat maksiat pada Allah Ta'ala Derak Derak ha ni Taubat <tuh> Inna Allah harafurur rahim Dan Allah kata Besar mana pun dosa hang Aku ampun Selagi mana kau tak syirik pada Allah Sebab Allah ni maha pengampun Allah ni maha mengasihani Baik tuan-tuan yang saya hormati Balik pada surah At-Tur ayat 21 bila Allah Ta'ala kata وَالَّذِينَ آمَنُوا وَتَّمَعَتْهُمْ dan orang-orang yang beriman dan yang mengikuti mereka itu zuriyatuhum daripada zuriat-zuriat mereka biimanin yang beriman alhaqna bihim zuriyatuhum kami akan himpunkan mereka balik dalam syurga ha, duk baliklah syurga ingat tak dekat arwah mak ingat kalau gitu kita jadi anak yang soleh, jadi anak yang solehah, mudah mudah-mudahan boleh jumpa balik dalam syurga. Teringat balik dah dekat anak kita. Ingat ustaz oi, anak saya tu meninggal umur 10 tahun. Kalau gitu abang Haji jadi orang baik-baik, nanti boleh jumpa balik anak-anak dalam syurga. Dan inilah kebahagiaan hakiki. Kebahagiaan dalam dunia ni tuan-tuan bersifat sementara. Kebahagiaan dalam dunia ni bukan hakiki Walaupun manusia sibuk mencari bahagia Ada orang yang mencari bahagia ni panjat gunung Seksa tuan-tuan panjat gunung Bawa segala alat, bawa segala barang panjat gunung ni Pasal apa? Nak sampai di atas, bila sampai di puncak Dia rasa dia bahagia sangat Kita pun heran Loh awak lah hampir panjat panjat gunung punya tinggi tak takut jatuh ke hang tak takut gayat ke masjid kampung kita tu tiga je anak tangga hang tak larat panjat no hak gunung berbatu-batu hang boleh panjat no macam mana dia bahagia tuan-tuan tu -tuan, tuan -tuan, saya kata apa ya hang tak pernah panjat gunung hang tak pernah sampai di puncak kena hantau baru hang hang sampai baru hantau rupanya tuan-tuan bila dia naik gunung tu masya-Allah kepuasan dia dapat bahagia sangat tulis pula nama atas batu tu Kazim was here dia pun start nak turun bila nak turun tuan-tuan letih balik penat balik tergelincir jatuh tu duduk atas batu pula rehat sebulan itulah bahagia bahagia yang kita dapat dalam dunia ni tuan-tuan akan berakhir dengan keletihan saya duduk di Ipoh nak pergi pulau pangkor lah Pulau pangkor pulau bebas cukai eh. Tak payah pergi langkawi lah eh. Kat pangkor pun bebas cukai eh. Ok saya nak berehat di pulau pangkor Naik kereta Nak rehat ni penat tuan-tuan oh, Habis PKP je ya, pergi rehat contoh Duk tepi pantai nak rehat Tuan-tuan tahu lah daripada Ipoh Nak pergi pulau pangkor tu Saya kena jumpa traffic light 34 traffic light Masuk gear berhenti Masuk gear Masuk gear Tak sampai gear empat puluh. Eh Tiga puluh empat Balik sekejap lagi Tiga puluh empat lagi Dia ada enam puluh lapan kali berhenti Agak-agak boring lah. Itulah dunia Jom tuan-tuan Kita pergi tempat sejuk Nama dia Cameron Cari strawberry cicah dengan coklat Jom cari jagung Jagung apa tu Hak mana Jagung susu apa Jom tepi Sejuk mak Oi pi, pi, pi jam duk pun jam balik turun pun jam dah lah sejuk nak terkencing pula jam pula tak mana bahagia dia sebab itu tuan-tuan saya dah kata dah tadi kebahagiaan yang hakiki ialah dalam syurga yang dalam dunia ni hanya bersifat sementara tetapi Allah Ta'ala sebut dalam surah Ar-Rum ayat 21, Walaupun dia bersifat sementara Itulah di antara tanda-tanda kekuasaan Allah Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja Litaskunu ilaiha Di antara tanda-tanda kekuasaan Allah Ialah dijadikan kamu ini berpasang-pasangan Dijadikan isteri kamu daripada jenis kamu sendiri supaya kamu rasa bahagia dengan dia supaya kamu rasa tenteram dengan dia wa ja'al bainakum mawaddatan wa rahmah dijadikan kepada kamu dua perasaan mawaddah wa rahmah supaya kamu timbul perasaan keseronokan ketenangan kebahagiaan dan rahmah dengan kamu bersuami dan beristeri ni dia tuan-tuan dia kata, Ustaz, ah, apa tajuk malam ni bab rumah tangga ni apa? Saya tujuh puluh lapan lah. Ada isteri ya? tak, <laughs> tak? Tak, tak ada Ustaz. Lepas tu tak boleh cerita bab ni? Tak boleh. Eh. Saya tujuh puluh lapan lah. Apa awak ingat-ingat tujuh puluh lapan tahun tak kahwin lah? Di sekolah saya tu, lapan puluh tujuh pun menikah. Lapan puluh tujuh, Abang Haji. Lapan puluh enam. Kaki betul dua Kaki tongkat Empat kaki Naik tangga ni berhenti setengah jam Baru boleh semayang ha, ha, ha. empat lepas menikah Tak ada tongkat lah. Sungguh saya tak tipu Jadi siapa mengah-mengah ni Main sekolah saya Stok ramai majik Majik-majik ramai duduk sekolah saya Umur 68 76 Opa-opa ke lah Bajim angkat tangan Kalau nak lah InsyaAllah baru minggu lepas nikah dua orang Isteri suami isteri 60 Nikah PKP punya nikah Nak nikah Abah Haji Asa ya, Asa <laughs> jodoh ada kot Makji macam mana? Saya ikut je Ha nikah ni, <laughs> Kak nak kalau nak nikah Main Ada stok yang baru sampai ni Umur 76 Abah Haji tu no. Kak dapat untung Kak package Pak dalam satu Cik manis, darah tinggi, jantung, gaut semua dah. Gok bengkok merni lho. <guruh> Allahu Akbar. Jangan kita cakap tajuk ni tak sesuai dengan aku. Tajuk ni tak sesuai dengan aku. Aku tak kahwin lagi. Aku budak sekolah lagi. Jangan kita cakap pula bahawa ni cerita apa. Ustaz saya nak menikah apa makji dah umur 80, makji tak fikir dah benda tu. Tak fikir apa Allah Taala sebut hang boleh jumpa balik zuriat hang dalam syurga. Boleh jumpa balik mak bapak kita dalam syurga, jumpa balik anak-anak kita dalam syurga. Tak mau jumpa dia Pak? Nak? Ha, kalau gitu kena cari jalan. Macam mana boleh jumpa balik zuriat dalam syurga? Yang sampai Allah Ta'ala sebut dalam surah At-Tur ayat 22. Allah Ta'ala sebut dalam surah At-Tur ayat 22, 23, 24, 25. Tu. Apa yang mereka akan dapat dalam syurga? Mereka makan makanan yang menyeronok melazatkan. Mereka duduk di tempat yang menyeronokkan. Malah mereka boleh bertemu balik-balik. Duduk menyimbang sama-sama mereka. Kita ni tuan-tuan kalau pi umrah nak bawa anak, nak bawa suami, bawa isteri. Boleh pi seorang-seorang? Cuba tanya dia, seronok. Bende tak bawa Kak Leha. <tid> tak apa, dia jaga cucu. Itu seorang pi umrah ni. Main umrah seorang. <tid> seorang <entah>, eh? <tid> Hari pertama dia gelak Main hari ketiga dia tengok siling. Orang lain jalan pegang, orang lain pergi dengan masjid berjalan dengan isteri pergi tengok ladang kurma berjalan dengan isteri dia berjalan dengan siapa? dia nak suami dia nak isteri dia kalau boleh anak-anak lagi seronok makan nasi Arab tu ramai-ramai itu baru dalam dunia dalam syurga ni tuan-tuan ni hakikat dia tak ada gaduh-gaduh tak ada gaduh di antara adik dengan kakak abang dengan adik tak ada gaduh dalam dunia ni berkumpul je bergaduh Ni cuti sekolah ni PKPB lah apa bala ni. Dok rumah anak-anak semua ni cuba tengok apa ramai ada duk Yang nu kuci pintu, yang ni tak mau makan sekali, yang nu merajuk dengan kak, yang ni merajuk dengan adik. Dalam syurga tak ada merajuk-merajuk eh -merajuk lah. nikmat. Maka Allah Taala ni cerita kenapa kita ni boleh jumpa balik dalam syurga dengan anak-anak beranak ni kena boleh jumpa balik ni ayat ni yang kita nak baca ni apa rahsia yang membolehkan kita bertemu balik satu keluarga duduk dalam syurga apa rahsia yang kau buat dalam dunia sampai kita boleh jumpa balik hidup balik satu keluarga dalam syurga Tuan-tuan yang saya hormati balik pada ayat tadi Ar-Rum tadi Allah Taala sebut di antara tanda-tanda kekuasaan Allah. Banyak tuan-tuan tanda-tanda kekuasaan Allah Allah Taala sebut wa fi anfusikum. Tanda kekuasaan Allah ada pada diri kamu. Ni ada pada diri kita ni. Ada yang kata tanda kekuasaan Allah dia ditunjuk huruf ni alif lam lam ha nampak ada Allah. Ada. Ada yang kata pula ya Yang ni 18 Yang ni 81 99 nama Tuhan Oi macam-macam lah Itu hak dia faham Kalau nak tengok tanda-tanda kekuasaan Allah Dari hujung rambut hang Sampai hujung kaki Ada tanda kekuasaan Tuhan Apa dia? Tengok di hujung jari ni Ni hujung jari kita ni ni Cukup besar peranan ni Allah Ta'ala jadi Sebab tu bila kita makan sunnah sunat kita ni tuan-tuan makan dengan jari. Pak siapa? Di sini ada enzim. Enzim inilah yang mencernakan makanan dalam perut. Enzim inilah yang menghadamkan makanan dalam perut. Enzim inilah yang lawan bakteria jahat akhirnya perut kita jadi sihat. Allah Taala jadikan semua benda ni tuan-tuan elok belaka. Sebab tu jangan dibuang ni, jangan duk dibuang air-air ni biar air jari kita ni dok berjalan aktiviti dia macam biasa sebab hari ni tuan-tuan kita takut adanya benda-benda yang boleh menghilangkan air yang terdapat enzim ni enzim inilah tuan-tuan yang mematikan kuman secara semula jadi ni tapi sayang bila ustaz cakap macam ni orang akan tanya ustaz kelulusan mana? ustaz kelulusan mana? cari jalan, tanya apa benda yang boleh mematikan enzim ni akhirnya tangan kita tidak lagi ada enzim dan akhirnya dia tidak boleh membasmi kuman bakteria secara semula jadi tanda-tanda kekuasaan Allah hebat sebab tu kena jadi ikhlas orang-orang yang terlibat dalam bidang perubatan doktor-doktor muslim jadi ikhlas cerita yang sebetulnya apa yang ada pada jaring kau jangan duk sorok benda ni tanda kekuasaan Allah ni hebat tuan -tuan. ujung rambut kita ni rambut saja pun tuan -tuan. betul rambut sama hitam walaupun adanya ubat tapi DNA dia lain-lain orang boleh cam rambut ni ini rambut je dolar ni beli nasi lemak tu dia nasi dalam nasi lemak rambut panjang tu berapa panjangnya mak rambut siapa ni ponti anak ni uh, panjangnya kita boleh cek siapa punya tu tu satu badan kita ni ada tanda-tanda kekuasaan Tuhan satu badan bukan setakat alik dalam ha ya, ya ni kita pun tak tahu ni alik dalam lam ha siapa yang kata ni nak tengok daripada segi saintifik dia nak tengok daripada segi hebatnya ciptaan Allah ada tanda-tanda kekuasaan Allah belum masuk lagi tang suara berbilion manusia dalam dunia ni tuan-tuan suara tak sama kalau saya tak mai pun tuan-tuan orang pasang CD saja orang cam tu suara Ustaz Kazim sebab tu saya tak mai pun tak apa tuan-tuan pun CD juga pakai ramai-ramai duk dengar kan <laughs> siapa ceramah ustaz kata mana dia tu suara hang buta lah bala suara orang tak boleh tiru takkan sama mana ya. takkan sama kalau sama pun sikit-sikit kalau sama pun sikit-sikit belum sampai je lagi labu belum sampai tu haji nampak satu haji bakhil suara sama habis sikit sikit saja kamu ni Ahmad, Kalau lembu dipakai gaun pun kau bilang cantik Itu cerita labu-labi Suruh Haji Baril Sama sikit saja okay. Azura Ada sinar di matamu Macam kenal Ustaz Yang mana faham, faham tak faham sudah Tapi kita tak boleh nak ambil semua Tu tanda-tanda kekuasaan Tuhan. Sora pun beza Bayangkan cap jari tak sama Gigi tak sama DNA tak sama Subhanallah Hebat Kata Allah pada diri kamu tu Ada tanda kekuasaan Tuhan Apa lagi tanda kekuasaan Tuhan Nun di langit Lah ni tuan-tuan aku lapar ni eh? Lagi 3 minit Tadi je siang Malam dah pi mana malam tu matahari tak ada ha? dia dia pi mana matahari pi mana matahari dia timbul di belah sana pula masa Allah Mekah cerah lagi tengok belah England tengah cerah tu dia pusing lagu tu tak lagu mana dia pusing tak tahu boleh hang tahan matahari tu jangan turun oi matahari jangan turun kami nak siang ni tak puas main bola ni kami nak main takraw ni. Dah. Tak. Hang tak boleh tahan. Tanda kekuasaan Allah nun Allah tunjuk di langit. Tanda kekuasaan Allah nun ada dalam laut. Ikan saja macam-macam jenis. Belum masuk makanan lain, hidupan lain dalam laut. Dan Allah Taala sebut dalam laut tu ada arus yang sangat hebat. Dalam laut tu ada api lagi ada bertemu di antara dua lautan lagi oh, Allah sebut dalam Quran banyak tuan-tuan ada api di dasar laut dalam laut tu ada api sebab tu dulu ada satu orang besar dia ni terlibat dalam pencarian kapal terbang yang hilang hak 370 dia dia terlibat dia terlibat secara langsung dia orang besar dia mai jumpa saya sebab isteri dia sakit pergi ke hospital jenuh lah. tak mau lega lah apa semua ni tak apa saya kata Ustaz boleh tengok saya kata boleh lah dia bawa isteri dia mai jumpa saya nyimbang Ustaz tak nak berubat isteri saya ke Datuk kata suruh tengok je jadi saya pun tengok saya bodoh suruh tengok tengok tak tahu pula suruh berubat lah. Dia suruh tengok. Saya lorong benda yang tadi, saya dia suruh tengok, tengok. Macam hari tu ada satu orang, dia naik kereta. Dia main cari saya. Lepas tu bila jumpa dengan saya naik motor, saya nak pergi Maidin, dia tahan saya. Dia tanya, "Mana rumah Ustaz Kazim?" Saya kata tu saya pergi Maidin. Balik Maidin dia tunggu depan rumah. Bukan tadi kami tanya dia. Saya kata tanya rumah tak tanya Ustaz Kazim. <SILENGALAN> saya kata bila tanya rumah, saya kata rumah kalau tanya Ustaz Kazim mana? Saya. Kan kalau tanya rumah tang situ, mana faham faham tak faham dah, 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 dah. Baik, tuan ni. Baik tuan-tuan, dia kata Ustaz bila kita pakat duk cari tu Ustaz, duk turun menyelam teropong pula, bukan boleh menyelam lah, menyelam mampu yang Kena lautan Hindi nak menyelamai dia lah kita. Bukan macam laut laut kita ni. Laut dalam tu lautan. Hak kita ni laut. Cina Selatan tu laut. Selat Melaka tu laut. Lautan lain. Laut lain. Laut lain. Lautan lain. Dia kata dalam gelombang. Tak, eh? Mai turun sekali dengan kapal selam tu. Bukan kapal selam tu. Kan? Cari tu dengan kapal selam kecil tu kalau kita turun mati arus laju dalam tu dia kata ustaz apa yang kita jumpa ustaz benda lain yang kita jumpa dalam laut tu ada api ustaz. Duk tu duk keluar pada batu saya kata benda tu ada dalam Quran ha tu ustaz dalam Quran sebut nu hak ada dalam nu ada api di dalam laut. kami jumpa sebab tu orang hak terlibat dengan benda-benda ni tuan-tuan depa -tuan. makin dekat dengan Tuhan Makin cari Tuhan. Pak saya dia pun jumpa kekuasaan Tuhan. Dia bukan memang cari benda lain tapi Allah tunjuk benda lain. Makin dekat dia pun dengan Tuhan. Sebab tu orang yang mengkaji kekuasaan Allah dia akan makin dekat dengan Tuhan. Dia makin rapat dengan Tuhan. Dia tak berani. Masalah dia tuan-tuan, orang yang ni kenapa makin jauh dengan Allah? Pasal Quran jarang baca, pasal dia jalan kurang, menggembara dia kurang. Bila dia duduk cokong, tak pi mana-mana tuan-tuan dia tak tahu apa. Tapi kalau dia berjalan, tanya pada pilot yang bawa ke terbang, dia akan nampak tanda kekuasaan di sana. Tanya kepada nakhoda kapal, kapten kapal, dia nampak kekuasaan di lautan. Tanya pada penyelam di laut, dia nampak tanda kekuasaan Allah di laut. Tanyalah pada orang yang daki gunung, dia nampak kekuasaan Allah di atas gunung tanyalah tuan-tuan kepada orang yang terlibat ni dia akan nampak di mana-mana pun ada tanda kekuasaan Allah tetapi dalam surah Ar-Rum Al Allah Ta'ala kata tanda kekuasaan Allah salah satunya berada dalam rumah kita nama dia apa? suami dan isteri wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajah yang ni yang kita tak nampak Kita duk nampak atas gunung, atas bukit Dekat nu, dekat nu dapat kekuasaan Allah Tu hak isteri kita tu tak nampak Tanda kekuasaan Tuhan Kak Leha tak nampak apa beda ni Tanda kekuasaan Tuhan Dia bagi ke kita Daripada tak ada perasaan Jadi ada perasaan Daripada seorang Allah jadikan berdua Daripada berdua Allah jadikan beranak pinak Daripada beranak pinak terbit cucu tu pula Yang ni tanda-tanda kekuasaan yang Allah Ta'ala bagi pada kita Tadi petang ada satu radio telefon Dia kata ustaz macam mana kita ni nak bahagia dalam rumah tangga Tengah duk hujan telefon Saya kata sama peti mati aku guna pula ni Duk pompa pumpang ni Dia tanya macam mana nak bahagia ustaz suami isteri saya kata senang je Enjoy Enjoy your life Kak nak oi Enjoy ni Bukan pergi batu ferengi tu nu, Pakai bikini tu terjun dalam laut Buat apa kak nak Enjoy Bukan Orang kita faham Enjoy tu Nyanyi-nyanyi karaoke, karaoke karaoke, Karok-karok Itu faham Enjoy Enjoy tu pergi makan-makan seronok-seronok kelabing-kelabing. Tu bukan enjoy. Enjoy your life menikmati hidup kau. Seronok dengan hidup kau. Rasa bahagia dengan hidup kau. Contohnya ustaz. Contohnya awak saya kata. Contohnya DJ yang cakap sekarang ni. DJ kerja apa? Kerja DJ. Bagaimana nak dapat keseronokan dalam bekerja sebagai DJ? Enjoy sebagai pekerjaan Ini nama dia DJ. Seronok kerja DJ, bahagia kerja DJ, buat persiapan, bagi maklumat pada pendengar, bagi pendengar suka dengan kita, besok nak kerja lagi, lusa nak kerja lagi, nak cari hiburan yang terbaik, lagu yang menggembirakan, lama-lama kita jadi seronok walaupun kita duduk dalam konti radio saja. Tuan-tuan, duduk dalam konti tak seronok Bagi orang yang tak minat Betul ya tuan-tuan, dia ada satu mic sini, ada mic sini, mic sini Lepas tu gelap, tu cermin Orang dulu lelang, bye-bye Bukan yang buat apa Saya duduk pergi hat Stesen radio hak besar di KL Di Bukit Jalil. Hanura radio Melayu, Hanura radio Tamiraga pula ni, radio Cina, Hanura radio asli pula lagi kecil tuan-tuan. Duduk cermin tu, tok tonton sama-sama daripada dua orang, dua tiga orang aja. Kalau kita rasa tak enjoy, tak seronok. Tapi kalau kita menikmati pekerjaan tu, kita jadi seronok. Saya kata saya bagi contoh, saya sebagai penceramah. Saya enjoy dengan jawatan saya sebagai penceramah. Sakit Ah, Kau bagi aku mikrofon Sehat Sebab Seronok bila bercakap Sebab tu saya pesan kat driver saya Kalau saya sakit bagi mic Ubat saya mikrofon ada orang tak faham ni kata ustaz mic tu nak rebuih dulu ke macam mana? Pulang ke hang? Rebuih pun boleh. Apa buat? Pulang, pulanglah bodoh betul orang kata orang kita kata lain dia paham kot lain payah entah orang bodoh paksa apa paksa saya enjoy dengan berceramah cuba kita tengok Tok bilai dia enjoy dengan jawatan bilai dia, dia jadi seronok tak sabar bank nak bang besok ni tak sabar ni lima lima puluh nak bang subuh sebab tu ada yang bang, bang pukul tiga empat puluh tiga empat puluh tak sabar dia tidur tuan-tuan tidak-tidak tengok 3.20 Ya Allah masuk waktu dah Tak motor lari Bang Allahu Akbar Allahu Akbar Terbangkit musim masjid 3.40 dia bangsa apa ah, Sudah Minat Pengurusi pun minat juga Naik motor topo main Bodoh kan Tengoklah baru 3.41 Satu kampung dengar Terus letak jawatan Sabang lah pengusi pun Waktu dia duduk bang tu Bisik man. Belum masuk ha, Sila ampun ampun Tak apa mak tak apa Relax relax Allahuakbar Ujian suara Ujian suara Satu dua tiga Satu dua tiga Jadi orang kampung paham Oh dia testing Nampak tak yang kak bedah tadi di rumah pun punya terkejut 3.40 dah hasak dah. Oh, mereka testing terkejut mak ngah tak terkejut lah ha, tu bila silap bang tadi tak terasa lah lah tu lah cara dia setengah orang tak kerti Han bodoh ke apa? Satu kampung dengar. Han bodoh ke apa? Loh bila bodoh. Tak. <laughs> Cuba duduk tenang-tenang hidup. Entah. Bila kita enjoy dengan apa yang kita buat, pekerjaan kita sekarang, kita akan rasa bahagia. Saya rasa bahagia cakap. pun cakap seorang-seorang dalam Facebook. Facebook live Bukan cakap ramai-ramai Macam -ramai kita sekarang Cakap seorang-seorang Seseronok Seronok Cakap-cakap Pasal apa? Pasal itu kegemaran Maka begitulah tuan-tuan Macam mana nak rasa seronok dengan isteri Macam mana nak rasa seronok dengan suami Dengan anak-anak kita Enjoy Ni cakap pun kurang dengan isteri Sunyi lah rumah Balik masjid Buka baju Melayu Sangkut buka paku Buang kem pelikat Ganti seluar jeruk Tengok TV Isteri tengok Baliklah orang tua ni Banyak tengkor. Dia duduk serika baju dia Ngongang Ngongang serika baju Nak bahagia apa Lagi tidur Suami tidur atas kusyen Penyandai kat bantai kusen tu Tidur kaki Isteri masuk dalam bilik tidur Nak seronok apa? Tak seronok Cakap tak? Ada juga cakap Isteri tengok-tengok lelaki balik Terpukang mai. Ustaz Ghazain kata apa? Muka tak tengok lelaki Lelaki tu tengok TV Dia dah lipat kain Ustaz Ghazain kata apa dia? Boleh lah Bukan nyimbang. Tak lah dia kata apa. Kira terang dia kata. Tak lah dia kata apa. Orang muda terang lah. Tahu lah dia kata apa. Orang oh, nampak tu tu. tu mula nak deras tu. Nak kata apa dia bukan dengar. Dia duduk tidur melekat tu. Tu dia kata kira terang jelas. Terang terang jelas jelas. Jenis cakap suami isteri ni tak mau cakap tentang muka macam mana? Ya tua tak air Tua lagi kena rapat Kalau dulu masa mula-mula menikah Nuka sak-sak telepon Bang kat mana? Bang kat mana? Takut orang ketuk pintu Isteri duduk kat sahabat bernam Takut orang tuan ni Nak faham-faham Tak faham sudah Pulang-pulang suara yang besar Sahabat bernam Hantu mereka ketuk pintu Macam nak reban pintu ketuk Orang pakat telepon saya apa tu Ustaz mana saya tahu Saya bukan orang sahabat bernam Saya orang ripuh Dok, Kalau dia main belah kita Tak buat lagu mana saya buka Alah dia orang ketuk Aduh macam-macam tu -macam, Dia ketuk pintu macam nak reban Saya tanya kawan saya betul ya Dia kata betul, ya? betul ya? Mak dia kena pukul 3 pagi Pom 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 Ha tu tak pakai tak buka takut Pi rumah orang sebelah pula pom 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 pom. Dah semalam dia hantar WhatsApp pula kena tangkap dah. Satu ustaz tangkap dah. Hantar naik kapal balik kampung dah. Oh hebat tuan. Kena minta ayam putih dalam dalam WhatsApp. Hang nak apa? Ayam putih. Ayam kala-kala boleh tak? Boleh tak tapi hak sedap ayam putih. Ah oh, sudah tuan, tuan Hantu minta ayam putih. Dia betul entah ni. Subhanallah masyaAllah Jom kita nyembang dengan isteri kita jadilah isteri jadilah suami yang peramah dengan dia pasal apa yang buat muka kelak dengan isteri dengan kawan muka bukan menceria mai balik rumah kelak bila isteri masak jamu semua yang ni ya tak <tuh> dah tak beli nak masak macam <tuh> mana oh, cara nyimbang cubalah oh sedapnya Teluk menteluk lah leha eh. melap. Kan seronok. Perangai kita dia suka cari benda hak tak ada. Kan goreng mana? Abang, Abang ada empat jenis lok bawang. Gulai pun ada. Nu, sup pun ada. Sayong pun ada. Cabai pun. Abang duk tanya juga hak tak ada. Perangai kita lagu tu nak kata apa? Boleh tak tuan-tuan kita raikan Akak-akak raikan pemberian suami kita walaupun kecil, raikan dia. Dia bagi kat kita cincin kecil je. Gelang kecil je. Anggap besar gelang tu. Ya Allah abang, oh, macam tak tahu nak gelang. Cute sangat abang. Ingat abang beli pulut dakap. Pulut-pulut dakap lah otak lah. Lah mas tengah mahal eh. Dia berkata mas turun. Memanglah turun 200 lebih. Cubalah bubuk Ya Allah bang, cantik sangat Ya Allah cantiknya Dia ambil gambar bang, nak hantar kat mak Tak seronok entah Ini hidup leceh lah hmm, Kecil Ni kalau tak tahu mana, cari tak jumpa mana ni Bila kita nak rasa enjoy Enjoy lah Orang main jumpa saya, satu makcik main jumpa saya Laki nak menikah lain Hari ni saya tukar nombor telefon pada muka. Tak larat ke? Orang duk cari saya tak larat. Kadang-kadang -kadang saya tak boleh tidur malam. Duk fikir masalah orang. Aduh. Dia jadi, jadi stres. Tu yang kadang saya tak tidur malam. Pukul 3 pagi duk tulis Facebook. Pukul 4 pagi duk tulis Facebook. Macam-macam gambar saya hentak. Ustaz tak tidur ke? dok. Awak Biasa. Tak boleh. Apa yang dia main pada siang... Dia main-ingat balik belah malam. Saya pula kena pergi jumpa doktor pula tuan-tuan. Macam mana nak turn off benda ni. Switch off benda ni. Nak kena switch off balik. Nak bagi shutdown macam mana. Tak boleh nak shutdown. Duk on. Ya, Duk teringat. Oh. Ada satu lelaki-lelaki tu main dia kata ustaz. Ustaz bagi sebab. Kenapa saya bukan Imam Mahdi? Wah, oh, sudah tuan. Kalau lah saya kata hang bukan Imam Mahdi pun agak-agak dia support saya tuan. Tengok dia ni kaki brutal punya ni. Loh, ada orang cakap abang bukan Imam Mahdi ke? Paksa dia cakap saya main jumpa ustaz. Dia pun tak percaya. Tapi nampak gaya nampak ada. Kalau saya kata tak ada support pun tuan. Tengok mata merah. Pun ni cakore mana pula dia balon mata merah sangat ni saya tu tengok dahi luar tu nampak gaya ada bulu kening tebal bercantum pula ada yang ni ustaz saya nak tak ni ya. abang saya mana saya saya orang cemur oh cemur abang pandai cakap Arab tak pandai ya. yang tu silap abang Imam Mahdi cakap Arab makna saya bukan lah bukan abang tak cakap Arab oh, bukan lah bukan pergi balik lah Sampailah lah saya doa lagi Ya Allah Janganlah dia masuk kelas besar Buatnya dia masuk setahun tuan-tuan Tahun depan dia mai pula Ya Habibi ya Maulana Mampu tuan-tuan Anak Imam Mahdi Mampu kita Apa pula alasan saya, saya nak pergi tuan -tuan. Dia mai. Dia kata ustaz Orang lelaki ni memang ustaz no, Tak boleh tengok dia licin ustaz no. Gatai ustaz kan Dia buat lembek tengkuk depan saya tuan dia bila cakap tu, dia goyang kepala tu yang mengganggu pemikiran saya. Dia macam mengejek tau. Orang lelaki ni memang tak cukup seorang kan? Hanya tu. Pantang tengok dia licin kan? Kan? Ustaz kan? Oh saya lupa, ustaz pun lelaki. Hei, geram dia. Saya geram. Apa kena mengena saya dengan suami dia entah. Dia boleh cakap, "Oh saya terlupa, ustaz pun lelaki kan?" Ha, hm, nampak tu. Oi, panas tu. Sabar, sabar, sabar. Apa oh, masalah akak ni? Tak payahlah goyang-goyang kepala tu kau. Saya bukan suami akak. Apa masalah akak? Suami akak nak kahwin lain. Suami akak dah kahwin lain. Cuba cakap. Dah kahwin belum? Belum. Tengah nak berkata nak kahwin lain. Nah, ha, cakap lah belum. Tak payah nak geleng-geleng kepala macam tu. Maknanya belum kahwin. Belum. Kalau gitu, Akak ceritalah suami akak belum kahwin. Kalau belum kahwin, saya ajar. Macam mana tak nak bagi suami kahwin lain. Kalau dah kahwin, saya nak ajar. Macam mana nak berhadapan dengan suami yang dah kahwin lain. Kan senang hidup? Ustaz, suami saya nak kahwin lain. Saya tak izinkan. Apa pendapat Ustaz? Akak bersenang. Tak payah lagi geleng-geleng kepala depan saya. Ngejik-ngejik. Kak, makhluk yang paling senang nak dibela dalam dunia ni, Kak. Suami, Kak. Eh. Bila beruk pun susah Lagi tambat lagi menjerit Gigit orang Jarang kita dengar suami gigit orang kau eh. Bila kucing berak merata Kencing merata Masuklah rumah Bau gancin Akak bila suami elok Dia kejamban kau Tak susah mana kau Benda yang paling senang di bila suami Kalau akak paling takut suami akak kahwin dua Akak buat benda ni Dua benda ni Pertama Bagi makan cukup Memang kau masak kau tak nak bagi dia makan. Kau kadang dia makan dua tiga periuk. Tu menteke darah kau Kau makan tu buruk lantak, menteke darah punya lagi. Maksud saya bagi makan kenyang-kenyang, cukup-cukup. Dia minta bila-bila pun kau bagi. Itulah dia. Kau faham lah maksud ni. Dia minta tang bila pun bagi. Tang mana pun bagi. Ni bila dia minta sak lah. Budak teriak ni. Eh. Kan? Surat so, Jumaat sak lo kira dia. Ya. Satu kampung dengar pun. Oh. lah lea oi. Sak lah tak nampak budak dia teriak ni. Eh. kira dia. Ya. Oh, apa ya? Bagi kat dia. Sampai dia tak larat. Nak ni? Tak mahu lah. Duduk dia diam Tidak. Tak pernah faham. Tak faham sudah kat nak oi. Selesai masalah bukan je susah orang tua-tua tu. Yang kedua saya kata tak nak bagi suami menikah lain. Dia pi mana pun ikut. Pi mana pun ikut. Pi masjid ikut. Naik motor sekali. Dia nak pi mana? Kak tak mau ikut, subuh kak tak nak ikut. Pukul 5.30 dia pi subuh ikut. Pi apa dia nak sembahyang? Ha, pi masjid belah kanan dia kono belah kiri pi mana <silence> Abang, faham, faham. Faham, tak apa nak faham faham tak faham sudah kak ikut dia habis mayang subuh duk atas motor dah tunggu laki Saat lagi dia nak pi mancin ikut dia nak pi mi udang sungai dua ikut dia nak pi supermarket ikut dia nak pi tandas ikut lagi mana bang tandas sat ikut Aku nak kerja pun puan ikut. Sebab apa tuan-tuan? Berapa ramai lelaki yang bawa handphone dalam tandas ni. Dalam handphone, dia duduk whatsapp dengan perempuan lain. Duduk tengok-tengok. Pergi kursus ikut. Lama-lama dia tak nak nikah lain. Tu cara dia. Selesai masalah. Sebab tu saya kata tadi, abang-abang, kakak-kakak -abang, enjoy. Macam mana nak enjoy? dengan isteri kita nak enjoy dengan suami kita pertama ingat suami kita isteri kita itu Allah yang jodohkan saya balik buat FB live malam tadi pukul 10.30 sampai rumah isteri bagi whatsapp abang baca ni suara ni whatsapp pak tak <coughs> saya pun dengar sambil duduk tengok cucu cucu pula jenis susah tidur tu runtuk dia nak tanya sikit pendapat datuk adakah jodoh bila kita ni berkenan dengan seorang perempuan kita bawa perempuan tu balik jumpa mak kita pak kita mak pak tak mau mak pak tak berkenan lepas tu mak pak kata kalau menikah juga mak pak tak campur jadi anak ni nak juga pada perempuan tu menikah juga. menikah, menikah, menikah. menikah tak bahagia. Jadi nak soal tak Adakah tu jodoh? Adakah tu jodoh? Dia tanya ha, Itu sajalah soalan saya Allah buat kebal Tak tidur pula malam ni aku ni Dia fikir ni Tu nama dia kalau dah jodoh Baru ni saya ceramah di mana kan? Sungai Petani eh, Di Merbuk Dua malam lepas di Merbuk Ustaz tu tanya Ustaz Ustaz ni tak pernah lari daripada cerita bab jodoh ya. Jadi malam ni pun saya nak tanya bab jodoh ya. Padahal tajuk dia sedekah. Tajuk ceramah tu sedekah. Tapi dalam forum tu dia tanya bab jodoh. Saya kata orang selalu kutuk saya. Ustaz Gazi ni tak ada cerita lain. Bab jodoh, jodoh, jodoh. Tak ada cerita lain ke dia boleh. Ni bab nikah aja, bab jodoh aja. Nak buat macam mana dah tajuk ceramah tu jodoh. Keluarga bahagia, penceramah Ustaz Gazi mencari jodoh menceramah Ustaz Kazim takkan tajuknya kalau dah jodoh saya nak cerita bak umrah jadi Ustaz boleh cerita tak adakah jodoh itu adalah ditentukan oleh Tuhan silakan Ustaz sebenarnya umrah ini merupakan itu tu kalau dah jodoh kan kalau dah bodoh mentah, ni? orang tanya orang tanya lain jawab lain serupa lihat tadi soalan dia adakah tu jodoh saya kalau jodoh saya kenapa jodoh saya ni buruk saya jawab bang Jawab balik eh. Rakam balik jawab Kita ni Allah Ta'ala ni bagi kita pilihan Ikhtiar Kalau ham cari yang tu Ham dapatlah yang tu Kalau ham cari yang ni Ham dapatlah stay yang ni Dah tahu dah mak tak suka Dah tahu dah pak tak suka Dah tahu dah Nabi kata cari yang beragama Tapi abang tak mau tengok hak dia ni Abang nak ikut hak abang punya. Abang berkerah nak nikah dengan dia juga. Memang dapatlah tu jodoh abang. Itulah jodoh. Tapi kalau kita nak supaya kita ni jadi bahagia, tanya mak. <tik> jana mak, boleh tak? Ha? Okey ada orang ni mak. Ayah jana ayah. Ayah rasa dengan hang tak badan. Betul? Dengan ayah badan. Ini hmm. tolak tepi tuan ubat tak makan punya pak ni payah terlupa ubat tu tuan-tuan yang saya hormati yang paling penting sekali tengok daripada sudut agama adakah dia ni memenuhi kriteria yang Nabi sebut beragama dan berakhlak agamanya bagus perangainya bagus nikahlah mudah-mudahan rumah tangga engkau diberkati oleh Allah Okey Ustaz, saya nak juga dengan dia Ustaz. Memang perangai dia buruk ustaz. Memang jantan ni perangai teruk tapi saya nak juga ustaz. Sebab mata dia ceklak. Ni contact lens kot. Tak memang ceklak Saya tengok lah. Oh. Sebab lain tak ada sebab lain. Sebab saya nak anak saya pun mata ceklak. Oh pelik oh. Kita kata carilah hak berugama sikit. Tak mau saya secadang lepas kita kahwin saya nak bimbing dia Jalan yang Allah reda, elok-elok kau eh. Buat, buat dia nak mata coklat. Okay? Ada yang nak pilih pasal apa? Sebab muka tu macam Syaruhan. Macam-macam perempuan, tak saya jumpa ni. Ada yang pilih sebab bulu dada banyak. Dia kata bulu dada pada pusat naik sampai ke muka lah, tak apa. Kalau anak bulu banyak, orang hutan lagi banyak bulu. <laughs> Baby dengan dia, apa cakap apa pun tak, bulu banyak. Hak ni bulu pun banyak bercakap pun banyak Penin pula Tuan-tuan yang saya hormati Sebab itu kalau kita kata tu jodoh Ustaz Memang saya memang tolak dia Ustaz Tapi tak tahu Ustaz Kahwin juga Ustaz jodoh nak kata apa Kalau begitu Layarilah rumah tangga kamu tadi Mengikut jalan yang diredai oleh Allah Ikut jalan Allah Abang saya kahwin dengan abang ni mak tak suka tau saya cakap direct abang pun tahu kan mak tak suka ke abang tapi saya nak kahwin juga dengan abang mak bagi ayah bagi tapi cukup kan dia pun tak bagi abang tau abang boleh tak kita hidup kita hormat mak kita kita buat baik dengan mak kita cari jalan macam mana nak diberkati leha kan tahu kan waktu abang bawa leha jumpa mak hari tu mak tengok muka leha pun tak nak kan tapi abang tetap ambil leha walaupun mak tak suka. Sekarang ni kita kena sukakan balik mak. Kena balik leha baik dengan mak. Ubahlah perangai leha yang tak elok. Kalau nak rumah tangga kita berkekalan leha. Apa yang perlu leha lakukan abang? Hampir ambil mak di rumah. Buat dalam troli tolak kat tisku Tiap-tiap hari lega orang tua tu. Orang tua pun minat tisku maka kau jalankanlah bahtera rumah tangga kau itu mengikut jalan yang direta oleh Allah enjoy lah dengan jalan agama nidahlah kahwin mak tak suka, pak tak suka semua tak suka, jalan agama pun tak diikut daripada bertudung lepas menikah buka tudung tak semayang tuan -tuan. orang kata main semayang, tak semayang dia tak posa Tu macam mana nak dapat keseronokan dalam rumah tangga. Nanti bila kau dapat anak, anak kau akan menyusahkan kau. Dan tadi awal-awal ceramah saya tadi saya sebut, kita teringin sangat nak jumpa arwah mak duduk dalam syurga dengan kita. Nak duduk dengan arwah bapak kita, bertemu balik dengan pak kita dalam syurga. Saya tak pernah tengok bapak saya. Cerita ya. Tapi walaupun tak pernah tengok bapak saya Saya boleh tengok gambar dia. Saya boleh tengok gambar Ada gambar dia Dia belah lembu Pak saya ni belah lembu Belah kerbau Dia tukey lembu Tanduk kerbau tu dia punya besar Dia ambil gambar sebelah motor Honda 50 Ada gambar dia Pakai baju pagoda Pakai kem plekat samping Seluar cukin tu ambil gambar Mak saya kata ni ayah Nama dia Haji Elias bin Haji Cikmat bin Rauf Ni, ayah Ayah, ha? tengok gambar hitam putih Tapi tak boleh cakap Ada orang tuan-tuan, langsung tak boleh kenal ayah dia Gambar pun tak ada, apa pun tak ada Tak teringinkah saya nak jumpa ayah saya ni dalam syurga Teringin Tuan-tuan, kita ni tak teringin ke jumpa anak kita umur 2 tahun kena demam meninggal, demam panas? Teringin. Tak teringin kita ni jumpa balik duduk dalam keluarga, dalam syurga, nyembang-nyembang-nyembang satu keluarga. Sampai ada orang lain dalam syurga, main singgah dekat kita, main tanya kita. Ni nak tanya lah Mak Ngah, oi. Macam mana? Apa amalan Mak Ngah, Pak Ngah semua boleh berkumpul anak ya, beranak dalam syurga ni boleh habang lah. Apa yang Mak Ngah, Pak Ngah buat dalam syurga dulu, dalam dunia dulu, sampai boleh jumpa balik anak beranak dalam syurga. Yang ni soal jawab yang ditanya oleh orang dalam syurga. Dia tanya pada kita ni yang dapat satu keluarga dalam syurga ni dalam satu mahligai besar ni tuan-tuan untuk kita anak beranak kita. Maka orang yang duduk dalam syurga tadi jawab bersama dengan anak-anak dia jawab qalu inna kunna qablu fi ahlina musyfiqin kata mereka waktu kami hidup dalam dunia dulu kami ni mak bapak ni kami musyfiqin kami adalah musyfiqin sebab tu alhamdulillah Allah gantikan kami anak beranak duduk dalam syurga suratul ahz surah tur ayat 26 surah at-tur ayat 26 qalu inna kunaqablu fi ahlina mushfiqin. dia kata sebelum daripada ini waktu kami di dunia dulu kami adalah golongan mushfiqin apa dia mushfiqin jadi saya dah ceramah ni tuan-tuan dah sejam lebih sejam jadi malam ni kita dapat mushfiqin sudah abang Haji apa dia mushfiqin mushfiqin ialah satu perasaan satu kehendak tidak mau diazab di dalam neraka. Itu nama dia musyfiqin. Contoh bila anak dara kita umur 15 tahun naik motor pakai t-shirt, pakai seluar, tudung tak pakai. Ambil kunci motor. Di mana tu? Siti. Keluar sat. Yang keluar sat. Pi rumah Najwa sat. Keluar boleh tudung pakai. Sat je pun Kalau tak mau pakai tu sah Budak ni berjalan masuk dalam bilik tu Sambil tu Jalan Bebay Keluar rumah Tudung pakai baju tak pakai pula Pasal apa pakai lagu tu Tadi suruh tu pakai tudung Mau pakai tudung lah lah Haa aku sepak ni budak ni lagi Mushfiqin tu apa Balik masuk rumah pakai tudung Oh, pakai tu anak dara lah. Pakai ketat-ketat lah. Anak dara pun masuk, pakai baju kurung, pakai tudung lah. Ha, macam tu tak apa, apa pergi. Itu ha, tu nama dia musyfiq. Pukul 6 suku lah, balik semayang subuh. Tanya kat isteri, Aiman bagi dah. Tak tahu. Awak tak tahu pula kan pada pesan tadi sebelum abang pergi masjid, kejut dia. Ketuk pintu Aiman. Man! Hai. Eh. Uh, mayang. Eh belum eh. Mayang. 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 <Sess> tu nama dia Musyfiqin. Nang suku tak mayang apa lagi? Mayang. Barang. Nang 20 mai balik. Ketuk lagi. Mayang <Sess> lagi. Lagi eh weh. Terajang pintu. Hai <Sess> ingat rumah aku ni hotel. Aku suka hang nak naik gua. Oh, itu Besok dia pergi Maidin beli jam. Ni jam loceng ni. Lima setengah hang kunci. Bunyi loceng asma yang ke. Tu nama dia musyfiqin. Handphone ada. Hang tak set jam hang. Anak kita ada dua handphone. Satu Samsung. Satu Samsung. Dua-dua tak kunci jam nak semayang subuh. Apa kejadah ni? Allah soal Awak tak makin subuh, tak sedap. Tak sedap apa jam ada kat sini. Kejurlah. Tuh, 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 Boleh set lagi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tuan-tuan tahu tak, di rumah saya. Di rumah saya ada speaker. Setiap bilik budak ada speaker. Bang ya. Setengah jam sebelum bang. Saya pasang Quran. Menantu tak menantu. Pasang Quran pasang nombor lima wow, pakat bakit tegak pula orang ta'ala tambah PKP masjid tutup tak apa ambil yang nombor saya suruh anak hak nombor nombor tiga bang am bang Allahu Akbar Allahu Akbar bergegar rumah dengan-dengan jiran bangkit sekali Allahu Akbar Allahu Akbar Allah. tuan-tuan tak mau pasang speaker Pasang speaker Masjid pasang speaker Kita pasang speaker Pasang dalam bilik Bagi dia berbangkit Supaya subuh bangun Setengah jam sebelum masuk waktu Subuh Setengah jam waktu asar Setengah jam waktu maghrib Belasah lah Pasang Quran dulu Abdul Rahman Sudah dulu Supaya mereka tahu Dah setengah jam lagi nak masuk sembahyang Kita nak jadi golongan Mushfiqin Tengok anak kita nak beli kereta. Ya, nak beli kereta. Kan? Ada duit ke Duit ada, bayar muka ada. Kalau ayah tak topak sikit, kurang sikit bulan-bulan. Tak apa, ayah topak seratus. Seratus ya. Eh, Sempun seratus. Hang, nak beli tu konvensional ke riba ke apa ke. Ambil hak islamik punya. Islamik pun mahal ayah. Oi. Tak apa lah. Janji selamat pada riba lah. jangan duk kira belasah jarang pak tanya islamik ke riba yang pak tanya sisi berapa anak beli maybe ni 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 dia punya ni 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 dia push pack ke tak push pack dia tanya full spek ke tidak? Minyak kuat tak makan? Dia tak makan pak oi, dia telan. Oh. Cuba kita jadi musyfiqin. Bila anak kita nak menikah, wak mari calon suami dia. Panggil dia mai. Dok. Orang mana? Kek Jamboi. Eh. Hmm. Kerja tengah duk cari. Oh. Mak pak ada lagi? Ada. Subuh dia mayat. Mayat. Mau Lapan. Subuh dua Oh sini dua lah, tempat saya lapan ha, ah, elok Kalau hak ni tuan-tuan jadi menantu lepuh Dengan-dengan tuan-tuan buat sembahyang, subuh pun lapan kak Sebab tu kalau kita nak jumpa anak-anak kita balik dalam syurga Jom jadi mushfiqin Benda hak betul-betul halal yang masuklah badan anak kita Hak haram ni tak boleh Tanya lo, nak masuk dalam perut anak kita, yang nak masuk dalam badan anak kita ni, halal ke haram? Semua tanya. Ha, makan mana? Kedai tu? Order apa? Mi kari? Bukan hari tu pak dengar, kata, kata mi tu kari tu pun babi je pak Dah ada DNA tak apa, DNA dia tukar nampak oi. Oh, sudah tuan-tuan dah hang ni hak halal pun jelas, hak haram pun jelas, tengah-tengah ada syubhat. Kalau benda tu kita tak tahu nak kata haram ke syubhat, halal ke haram ke, tu syubhat lah. Kedai Pak Mat hujung tu halal kompong. mie pun dia buat sendiri, ayam pun dia sembelih sendiri, mie kari apa semua dia hampir beli kedai dah. Tapi tak syok apa. Wi-Fi tak ada kedai dah. Tak syok apa? Awak ekom tak ada. Tak syok pak Tak standard Saya nak standard pak Kedai bakmat apa ada Kursi pun karat Biar kursi karat tak apa Janji halai masuk dalam peruan Semua benda kita pastikan halai Makan, minum Ubat yang nak masuk dalam badan Pastikan halai Yang ni yang kita nak ni Mushfiqin ni Tapi dia berkata kata Darurat ustaz Lah Janganlah bagi alasan macam tu. Jangan bagi alasan macam tu. Yang nak tanggung kita sampai ke hari kiamat ni kita. Orang boleh kata, ni boleh, ni boleh. Bukan dia nak tanggung. Sebab ada orang kata, dosa mereka tanggung Dia Mereka kata boleh, mereka tanggung. Yalah mereka tanggung, tapi beban yang hang nak tanggung. hang. Silat-silat tak boleh jumpa syurga. Oi. Benda haram tu dalam badan. Sebab tu saya kata tadi jadilah musyfiqin. Bukan setakat benda, perangai. Semua benda yang kita fikirkan itu ialah benda yang tidak menyebabkan kita dan ahli keluarga kita diazab di hari kiamat. Oh maknanya teruk betul Ustaz nak jaga azab eh? Tak teruk eh? Kita jaga semayang elok-elok Jaga dia Quran elok-elok Jaga hal yang haram elok-elok. Anak kita tengah bertunang. Jaga elok yang elok. Itu Nabi mana tu? Keluar saat. Dengan siapa? Dengan Mabi Din. Berapa orang? Dua. Tak boleh. Ayah ni. Eh. Hmm, tak boleh pun nak nikah lagi bulan depan. Nikah tak nikah. Lepas nikah keluar. Mau nak keluar cari baju mengganti. Mengejim mengganti apa? PKP. Tak ada mengganti apa dah. Hmm, Nuh no, jalan-jalan ha tu bawa ayah Pergi dengan ayah Tunang dreba Ayah duduk sebelah Tunang perempuan belakang Dah Pun salah Mana tengok bayang Tak apa ayah pergi sekali Tunang sebelah ayah Hang sebelah ayah Ayah duduk tengah-tengah Kalau tunang nak rabar Rabar ayah Mu <coughs> <coughs> no, tak boleh semua. Kalau semua tak boleh nikahlah. Nikahlah bagi halal semua. Itu nama dia musyfiqin. Tapi nampak macam kolok je ustaz. Biar kolok janji masuk syurga. Tapi nampak macam kontrol sangat ustaz. Biar kontrol janji masuk syurga. Tapi nampak macam... Macam apa? Macam... Macam... Janji masuk syurga. Nak masuk syurga? Nak kalau nak ikut. Jadi tuan-tuan itulah yang kita belajar malam ni. Nama dia musyfiqin aku tak nak diazab aku nak hidup bahagia di hari kiamat maka musyfiqin tu sekarang dalam dunia Biarpun pun susah Biarpun pun payah Biarpun pun banyak rintangan tak apa kena bertahan kena kuat semangat dalam rumah tangga ni supaya kita boleh jumpa balik anak-anak kita dalam dalam syurga kalau anak kita hari ni terlibat dengan benda-benda tak elok Jangan kata tulis-tulisan dia tak elok. Jangan, dia boleh berubah tuan-tuan. Ada anak mai jumpa saya 12 tahun. Doi pon nama ni, rokok sehari 2 kotak. Sehari 2 kotak. Yang mak duk kerja basuh pinggan kedai kopi. Dia belasah 2 kotak, tak bagi mengamuk. Ada yang hisap dadah tuan-tuan. Bawa pisau ni ni duk ugut mak wah ni dia tinggal dekat saya seminggu budak ustaz tolong tengok anak saya tinggalkan ustaz lah. saya kata satgi dia tak pisah wad goku pula pula kelemak dia pun dia letak pisah aku lagi dia rodok pula masuk area metro pula tapi saya ni pandang baik dengan orang sebab apa sebab kalau Sayyidina Umar yang garang pun boleh lembut dengan Quran Takkan anak kita tak boleh lembut dengan Quran Saya pegang yang tu Dulu saya ambil budak-budak anak-anak ni Saya bagi tempoh 3 bulan Saya kata 3 bulan kita lembutkan dengan Quran Kalau saya gagal makcik Makcik ambil balik Jadi tuan-tuan yang saya hormati Jom kita kemahkan diri kita dengan agama Kemahkan diri kita dengan akhlak Mudah-mudahan Allah pelihara anak kita. Buruk macam mana pun dia anak kita. Dia zuriat kita. Kita berpeluang lagi jumpa dia berkekalan selama-lamanya dalam syurga. Sekadar itu tuan-tuan, kita jadi musyfiqin insya-Allah wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.